Ini pun hebat juga guys. Sekejap. MLM je bang. Sekejap. Kenapa dia ni buat? Aduh tak kena lah tu. Beruk betul lah tu. Sekejap. Boom! Meletup! Mati je ingat. Sekejap. Aduh ada monyet-monyet lah tu. Okay. Balik lah tu. Sakit je dia. Kena balik-balik juga geng. Bahaya tu. Ku tidak mati saya geng. Thank you yang nanya supporter. Ui kimichi-kimichi yang dapat eh. Bye lah kimichi. Iyochi. Si Abang Osman tadi tu belanja. Ui nah. Kau berapa tu? On my way man. Oi, maju. Mana ni monyet? Tu dia salah orang. Mantap. Gilanya je. Eh, bela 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 bela. Okey. Flashback yang sangat sakit itu gaya. Unicorn gaul, bukan unicorn bagi. Tak bukan. Boom! Alamak. Abang Lut, tolong. Kena makan, tercekik. Mantap. Nice man. Uy, baik dah duk hilang terus duk. Alamak mati dah duk kawan-kawan kita. Sekejap. Lambat duk dia jalan. Wede. Kau lah kena tadi man. Seleber sudah guys. Aduh macam boleh ni. Boom. Wedeh. Wedeh. Tension apa itu kau je. Apalah. Kena. Ui sikit lagi tu. Kita tengok kita lihat dulu. Okay. Kurang lima mana. Kurang lima mana. Boleh dah. Apa baru? Si monyet ni kuat juga monyet ni. Boom! Mati je ni. Mata dia. Okay. Oh pening pening. Pening sudah tu. Betul ke? Boom! Meletup! Okey, pening-pening dia tu. Hmm.
You know? Give it, man. Okay, mantap. Okay, dah lagi duduk. Habis load! Bam! Mantap, habis load. Tengok dek. Motor masih hidup. Motor masih hidup duduk. On my way. Widi. Wih. Tak mati. Tak mati Wow! Ini macam sedar vacuum tadi, geng. Tak naik-naik bateri charge tu, kabel apa? Kabel tu ori tu aja. Biasalah tu, guys. Itu lagi akibat kalau beli yang tu ori, geng. Okay. Boom! Aduh, ambil loot. Bagi ni. Ready! Gila, gila, bro! Lebel. Monster kill, guys. Nampaknya awak mengiris menggunakan jelak hero ni. Boom. Woi, nah tak sakit ya saya, tapi boleh lah tu. Oh, dia jadi biri-biri tu. Hei, main ribut. Boom. Wow. Oh, nah. Boom. Mantap. Boom. My vision na no good ke? Oh, dia nak makan saya. Tolong, jangan. Jangan pukul saya. Jangan. Beruk si bateri ni kita pergi tembak saya je. Boom! Oh, kau mati kau pula. Huh? Tadi kau mati kan ya, kau bunuh aku kan. Mana doi? Okay, dia jadi monyet. Boom! Bam! I'll be the beacon that guides Necro Keep through the dark. But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? On my way, attack! Yeah, things are gonna get better real soon. Ally has been slain. Yeah, I'ma just do me, you just do you. Alamak. Janganlah. Okay, mantap. Boom!
Meninggu. Gila ya Ben. Ini loot geng, loot. Boom. Wait nah. Wede. Aduh. Mati. Ben. Waduh sakit tu. Kau nak dikato jadinya. Okay. Sabar, sabar lo. Kita kena sabar. It is a blessing to bloom and to wither. Our turret has been destroyed. Oh, tuh. Download lah, tuh. Pantai. Mantap. Nice, very nice. Buat tu minion tu. Ambil bah. Tu sen wukong lagi damage dewa. Ya aduh. Damage dewa dia tu. Oh, apa mati jam 7 geng kesannya. Masih tu orang. Mati semua geng. Kesannya dia orang. Balik dah saya. Okey. Balu. Let's go to the mantap. Nigoi. Mantap. Ini lagi ni. Counter ini. Oi. Okey. Menang kan men. Eh tolong man. Oh dah kena lah. Mantap. Nice man, mantai. Ini. Modu tak kena pula tu. Help me. Ice cream. Boom. Wah. Hey, jangan macam tu, bubble. Bubble. Weh, bahaya betul bubble tu, ingat. Hai. Gila bubble tu, ingat. Melekat, ingat. Melekat, ingat. Kalau dia melekat, dia tu, geng. Menang sudah, guys, ingat.
Wede. Inilah hero gadis-gadis ya, Zak. Siapa yang nak guna? Ini je, Zak. Hero gadis-gadis ya, Zak. Hai. MVP daripada seorang Aul. Pam. Yeah. Nampak? Bukan kelengking-kelengking, guys. Brezina carry us. Ya, yeah, macam tu. Macam tu, geng, ya.